Hai adik-adik, ini Aunty Roslyn. Cerita sekolah Sabat hari ini bertajuk Akhirnya Pulang. Ayat hafalan terdapat dalam Kejadian 33 ayat 11. Ia berbunyi, Tuhan telah memberi kurnia kepadaku dan aku pun mempunyai segala-galanya. Message hari ini ialah kita melayani Tuhan ketika kita mengongsikan berkat-berkat-Nya dengan orang lain. Henry menawarkan separuh daripada sandwich-nya kepada Andy. Pada awal pagi itu, Andy telah mentertawai cara Henry menyebut satu perkataan. Perasaan Henry terluka, tetapi dia ingin menunjukkan kepada Andy bahwa dia memaafkannya dan masih mahu mereka bersahabat. Berkongsi merupakan cara untuk menunjukkan kepada seseorang tentang perasaan kita terhadap mereka. Dalam cerita hari ini, Yakub berkongsi dengan Esau. Yakub kembali ke tempat asalnya. Tuhan telah menyuruhnya untuk berbuat demikian. Namun dia sedikit gemetar. Yakub teringat bagaimana dia telah menipu Esau untuk menjual hak kesulungannya. Dia teringat bagaimana dia telah menipu ayah mereka untuk memberikan kepadanya berkat istimewa yang sepatutnya menjadi milik Esau. Adakah Esau masih marah dengannya? Yakub berpaling kepada Tuhan meminta pertolongan, dan Tuhan menghantar malaikat-malaikat untuk menyertainya. Yakub menghantar utusan-utusan untuk menyapa Esau. Inilah yang harus kamu katakan kepada tuanku Esau. Dia mengarahkan. Hambamu Yakub mengatakan, Lalu dia memberitahukan seluruh message itu kepada mereka. Dia juga memberitahu mereka bahwa mereka harus memanggil Esau, tuanku Esau. Ini akan memberitahu Esau bahwa Yakub tidak menuntut sebarang warisan. Tetapi para utusan kembali dengan berita yang menakutkan. Esau sedang menghampiri bersama dengan 400 orang. adakah Esau akan menyerang? Yakub tertanya-tanya. Sekali lagi Yakub berpaling kepada Tuhan. Kemudian Yakub menghantar message dan banyak haiwan ternakan sebagai hadiah kepada Esau. Dia mengarahkan utusannya untuk berkata, Hambamu Yakub ada di belakang kami. Pada malam itu, Yakub menghantar keluarganya dan semua hartanya menyeberangi sungai Yabok. Tetapi dia tetap tinggal sendirian, dan di sana dia bertemu Tuhan. Dia bergumul dengan malaikat sepanjang malam. Kemudian dia memohon berkat dan telah menerimanya. Pada keesokan harinya, Yakub melihat Esau beserta 400 orang datang. Dengan segera, Yakub membahagikan keluarganya. Dia mengumpulkan anak-anak bersama dengan ibu-ibu mereka. Lalu dia pergi ke hadapan kumpulan itu. Sementara masih jauh dari Esau, Yakub sujud sampai ke tanah. Kemudian dia terus berjalan dan sujud lagi. Yakub melakukannya sebanyak 7 kali. Sehingga mereka sangat dekat. Namun apabila Esau melihat Yakub, dia berlari kepadanya, dia memeluknya, dan kedua-dua mereka mulai menangis. Pasti Yakub merasa sungguh lega. Setelah beberapa ketika, Esau bertanya, Siapakah semua orang-orang yang bersama dengan kamu ini? Ini adalah keluarga yang telah diberikan oleh Tuhan kepadaku. Yakub memberitahunya. Selepas perkenalan, Esau bertanya, Bagaimana dengan semua yang telah engkau hantar kepadaku? Apakah maksudnya? Yakub menjawab, Itu semua adalah hadiah untukmu, abangku. Aku mahu kamu tahu bahwa aku memerlukan belas kasihan dan pengampunanmu. Aku sudah memiliki banyak, Yakub. Simpanlah apa yang menjadi milikmu. jawab Esau dengan lembut. Namun Yakub mengatakan, Tidak, tolonglah, terimalah hadiah-hadiah itu. Ia menunjukkan kepadaku bahwa kamu telah benar-benar memaafkan aku.
Tuhan begitu baik terhadap aku, dan aku mempunyai semua yang aku perlukan. Akhirnya Esau menerima hadiah-hadiah tersebut. Lalu dia berkata, Mari kita berangkat. Aku akan pergi dengan kamu. Terima kasih, Esau. jawab Yakub penuh kesyukuran. Tetapi kami terpaksa berjalan lebih perlahan daripada kamu. Kami mempunyai ramai kanak-kanak dan haiwan-haiwan yang masih kecil. Kalau begitu, aku akan meninggalkan beberapa dari orang-orangku untuk menyertai kamu. Balas Esau. Tidak perlu. Kata Yakub. Aku hanya ingin supaya kamu senang, tuanku. Esau pun pergi dan melanjutkan perjalanan. Yakub bersama dengan keluarga besarnya serta ternakan-ternakannya menyusuli perlahan-lahan. Akhirnya mereka tiba di Sikem, di tanah Kanaan, tempat asal Yakub. Di sana Yakub membeli tanah. Selepas 20 tahun, dia akhirnya mempunyai sebuah rumah, tempat bagi keluarganya dan ternakan-ternakannya. Walaupun dia ingin sekali pulang ke Kanaan, Yakub memberikan keutamaan kepada keluarganya dahulu. Apabila kita benar-benar melayani orang lain, kita akan mempertimbangkan keperluan mereka juga.